Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys. Okey, diharap anda semua sihat sentiasa. So hari ni kita nak masak sambal ikan siakap cili giling. Ingat dah hari tu kita buat apa? Ikan tiga rasa, kita guna dia punya kepala kan. Hari ni kita nak guna badan dia pula, ekor dia tu. Kita nak buat sambal. Okey, mula-mula sekali kita goreng dulu ikan tu. Kita lomok garam sikit, kita bubuh serbuk kunyit, kita goreng lah. Tapi disebabkan Cik Is tak ada serbuk kunyit, Cik Is goreng boge saja, bubuh garam, goreng. Okey, bila dah masak kita angkat letak sebelah. Lepas tu kita nak buat kuah dia. Kuah dia nak buat cukup senang lah. Mula-mula sekali kita tumis dulu bawang merah, ada bawang putih, ada cili padi. Lepas tu kita bawa, kita bawang pula dah. Kita tumis sampai pecah minyak. Kita buat masuk cili giling kita. Hari ni kan Cik Is guna cili giling Langkawi lah. Memang khas daripada Langkawi. Nama pun cili giling Langkawi. 150 gram sahaja, murah seringgit lebih sahaja, seringgit setengah macam tu. Tapi Cik Is beli seringgit tiga lah. Kan, apa, lepas tu kita tumis, lepas kita tumis pecah minyak, kita bolehlah buat masuk kita punya serbuk perasa, garam dan juga gula secukup rasa. Lepas tu kita kacau. Lepas tu kita buat masuk ikan. Lepas tu last sekali ikut sekumpulan pun nak bubuh barang hiasan apa-apa ke. Janganlah bubuh manik ke batu permata tak boleh makan tu. Apa bubuh lah benda-benda tak boleh makan. Macam Cik Is sekarang ni, Cik Is bubuh cili bengala. Cili bengala hari tu yang Cik Is beli mahal tu kan, tak habis lagi. So Cik Is pun letak cili bengala tu, kacau. Dah habis, itu saja, mudah. Itu dia, senang je nak masak. Siapa kata susah? Mau dengan tak mau, rajin dengan malas saja. Hari ni tak gaduh lah kita nak blend. Orang kata apa, cili kering apa mak nenek tu. Tak payah, hari ni kita pergi kedai, tunjuk bayang, lepas tu balik tomeh saja. Gitu. Lagipun cili giling ni rasa dia pun sedap. Sebab waktu mereka menggiling tu, waktu mereka duk giling tu kan, mereka dah buah macam-macam dalam tu kan. Ada orang kata apa, penyedap herba lah apa semua mak nenek tu kan. Dan kebetulan pula hari ni Cik Is pergi kedai, Cik Is jumpa yang orang kata apa, lokal Langkawi punya orang kata buatan. So beli je lah. Kalau hampa tak jumpa brand Langkawi tu, hampa gunalah brand apa, Kuala Lumpur ke Selangor ke. Senang. Okey, itu saja untuk hari ini. Terima kasih sebab anda sudi mendengar Cik Is duduk beletiak ataupun berpopek-popek. Terima kasih semua. I love you. Goodbye. Last but not least, selamat mencuba.